Okay, so untuk hari ini kita akan topik kita akan more fokus kepada indikator lah. Okay, so indikator ada beberapa indikator yang kita cakap uh, boleh gunakan secara general. Okay, so kita akan saya cuba fokuskan dengan beberapa lah indikator yang kita boleh gunakan. So antaranya kita akan boleh belajar Bollinger Band okay. uh, Apa lagi Bollinger Kita ada Parabolic okay. So kita ada Stochastic Dan RSI okay. Dan last sekali kita ada Ichimoku. Ichimoku kalau sempat hari ini saya settle. Kalau tak sempat minggu depan ingatkan saya. Sebab so, Ichimoku ni dia besar sedikit. Ha, Ichimoku ni dia kalau sekali belajar tu memang tenganga tengok kejap lah. Ha, terlalu banyak benda yang nak difahami. Okay? Tetapi jika dapat menguasai Ichimoku, kamu tak akan tengok indikator lain lagi dah. Ha, sebab dia adalah, mak maksud dia a glass at a chart in equilibrium. Maksud sekali kamu pandang tu, kamu dah nampak semua benda serentak. Ha, tahu tak tahu nak guna saja. <laughs> dah nampak semua tu ha, tapi cara nak guna tu betul ke tidak ha, ok so kita start off dengan Bollinger Band dahulu alright so kalau ada apa-apa soalan ada request nak plot Bollinger ni kat currency kesukaan kamu bagi tahu saja ok nanti so, saya akan cuba buatkan ok so Bollinger Band ni kita lebih gunakan kepada market yang tengah trending ataupun yang tengah aktif ok so ada setengah indikator dia boleh guna untuk trend market yang tengah sideways. Ada yang boleh guna untuk market yang tengah uptrend atau downtrend. So kena tahu mana function yang mana. ha, okay. Eh, okay, so ada setengah tu ya, okay. So indikator ni kita bagi kepada dua dua subtopik lah. Okay. Kalau lepas kita ada trend. Okay. Indicator yang dalam trend punya bahagian. Eh, indicator dalam oscillator. Ha, okay. So trend tu bermaksud market yang tengah menaik, yang tengah menurun. Trending. Okay. Oscillator ni untuk market yang tengah sideways. Ha, so function indicator dia akan berdasar kepada keadaan market semasa. So kena perhatikan market dahulu sebelum letak indikator yang mana kamu sukalah Okay. So indicator yang first ni adalah Bollinger Band. So Bollinger Band ni dia agak senang nak guna. Okay. Tak banyak steps lah. Ha, dia hanya akan keluarkan garisan-garisan ataupun bands. Kita panggil dia sebagai bands lah. Ha, so, sebab dia Bollinger Band kan. So kita panggil dia bands. Sekejap saya keluarkan chat satu. Okay, so kalau ada nak kar, nak request apa-apa mana-mana chat boleh bagi tahu. Okay, dan let's say kita ambil euro USD punya chart. Okay. So, kena tengok keadaan chart macam mana. Kalau chart tengah sideways, tak boleh guna. Kalau chart tengah trending, naik turun, naik turun yang besar. Okay, cantik lah. Uh, ah, okay, so, kita letak Polinger Band. Okay, Jat saya tebalkan sikit. So, Bollinger Band ni dia ada tiga garisan. Tiga garisan lah. Okay, garisan ke atas, garisan yang berada di tengah-tengah dan garisan yang berada di bawah. Okay. So, ni atas ni kita panggil sebagai upper band. Okay, upper band tengah kita panggil middle lah. Okay, dan yang bawah kita panggil lower. Okay, so dia apa ke atas, middle kat tengah-tengah. Dan -tengah, lower di bawah. Simple. Uh, ha, okay, so function dia, dia, cara nak guna kita buat secara simple saja. Okay, cara yang simple apabila market berada di bahagian bawah. Contoh eh, berada di bahagian low. Okay, bagian di bawah ni kamu cari buy. Ha cari buy. Bila dia cecah aje kat bawah ni, cari buy. So sejak sini tak leh. Tak cecah kan. Bila jalan, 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 jalan dia turun balik dia cecah. Ha. Cari buy. Okay, So bila dah cari buy, kamu akan ada pilihan nak take profit di tengah-tengah di middle atau kalau tamak kamu take profit di atas dua cik, dua pilihan. Okey. Nak nak tak nak tamak, tak ambil kat middle band. Kalau nak tamak, ambil kat upper band. Simple. Okey, buy take profit one, take profit two. Ha, okey. Right. So kalau contoh yang seterusnya market kat atas upper band. Okey, market berada di upper band, maka kamu akan cari sell. So take profit satu, take profit dua. Ha. okay, simple saja. So, then, tapi jangan entry di middle band. Okay, so, macam sekarang ni tadi tu dia naik, dia naik sampai middle saja. jangan entry. Tak digalakkan lah. Okay, kita nak entry dia berada di bawah atau berada di atas. Itu saja. Okay, nampak tiga garisan saja. Okay, kalau nak letak kat phone pun boleh. Tak ada masalah indikator ni. Kalau nak letak kat phone. Right? So cara guna just tengok kalau berada di atas maka bila dia berikut atas ni sebab indicator ni dia tak dua dia bukan based pada time frame. Okay sebab bila gambar tukar time frame dia pun akan berubah. Ha, okay so kalau contoh kita ambil yang lima yang ni yang tadi tu saya highlight kita pergi kepada 15 minit dan kita boleh nampak mana yang dia kacau dah. Apa yang berlaku ha kat sini tadi tu 15 minit ni okey. So kita boleh nampak ada bearish reversal punya candle. Okey so dah ada candle tersebut kita entry ha okay. So indicator ni kamu gabungkan dengan technical-technical lain yang kamu dah belajar lah seperti SNR ke trend line ke. Okay, candlestick reversal ke, Fibonacci ke, gabungkan sekali. Nah, jangan guna dia seorang-seorang, tak boleh. Tak digalakkan. Okay, kalau nak, kita gabungkan dengan teknikal yang kita sudah pelajari. Nah, okay. Right. Untuk Bollinger Band, ada apa-apa soalan dulu tak? Tak ada soalan. <laughs> okay. So kalau Bollinger Band, time frame yang agak sesuai adalah time frame yang lebih besar. Okay. Di mana market tidak begitu uh, mengejut lah. Pergerakan yang kurang mengejutkan. Maka dia punya market tu nampak cantik. Uh, okay. So macam kat H4. Okay. Dia dah bagi signal sell. Okay. Take profit one sudah. Take profit 2 pula sekarang ni. Ha, uh, berapa pips? 150 pip. Okay, H4 pun cantik lah sebab movement dia lambat sedikit. Ha, so, bila dia apa tu bergerak dalam dalam Bollinger Band tu, dia sangat cantik lah kita cakap. Ha, tunggu, contoh. Ha, okay, movement dia naik turun tu full lah. Daripada atas, tengah, bawah, atas, tengah, bawah, bawah, tengah, atas. Atas, tengah, bawah, balik. Okay. Macam oh, ni pun boleh. Ha, macam tu. Ha, okay. Faham eh? So, guna, guna Bollinger ni dia senang. Okay. Uh, tak payah adjust apa-apa lah dekat, teknik, dekat indicator tu. Tak payah gata-gata tangan. Biar je, biar, biar je default. Nak tukar warna tu boleh lah. Kalau nak rasa-rasa nak, nak warna putih ke. Ha, terpulang lah. Okay. Tak ada masalah. Tapi jangan setting tak perlu tukar apa-apa. Biar saja default. Okay, biar ada original punya resepi. Okay. Semua okay tak? Setakat tu, Bollinger Band. Hmm, semua okay? Tak ada respon? <laughs> okay, amal. Ah, Mesti okay. Shh. <laughs> Okey, seterusnya kita masuk kepada parabolik. Okey. So, parabolik ni pun dia more kepada market yang tengah trending. Okey, bermaksud market yang tengah naik atau turun. Uh, Okey, naik market yang sideways tidak digalakkan lah. Okey, sebab signal dia akan bercelaru sedikit. Uh, Okey, so parabolik ni Nama penuh dia adalah stop and reverse. Bermaksud dia akan bagi signal di mana market akan berhenti menaik dan start menurun. Atau berhenti menurun dan start menaik. Dia akan bagi signal kat situ. Ha, okey. so sama juga macam parabolik. Eh, sama juga macam Bollinger tadi. Okey, Kita biasakan dengan menggunakan, kita biasakan indikator tu pada time frame yang lebih besar sedikit untuk mengelakkan uh, apa tu false uh, false signal. Okay, so dia berada di bahagian trend. Ada boleh. Okay. Ada orang nak masuk. eh, dah masuk dah. Okay. So pada boleh. Ha, okay. So kalau move market yang menaik secara mendatar macam ni sangat cantik lah Uh, ataupun yang paling lagi bagus. Ha, uh, macam ni. Kek okay, tengah naik sini kan. Ha, uh, nampak? Setiap kali tu cedok. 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 Ha. Uh, okay. So market yang tengah menaik. Tengah one way market lah. Dengan satu arah tu cantik. Kalau macam ni dia nampak. Bercelaru sedikit. Naik turun. Naik turun. Naik turun. Ha, uh, okay. So dia agak. Uh, terlalu singkat nak masuk signal dia tu. Okay, kita nak cari jenis yang macam ni naik je ok so bila signal yang sell dia tu tak banyak hmm, ok signal buy tu besar Ah, ha, ok itu yang kita nak tengok lah ok so selalu kita akan gunakan lebih lebih gunakan ya, indicator ni pada time frame yang lebih besar ok so kalau macam nak sedap H4 lah ok H4 cantik ok So cara dia simple Okay sebab dia Dia keluar titik-titik je Tadi tu Barang dia keluar uh, Ada light Ada sampai tiga line Okay Dia kat atas Kat tengah Kat bawah uh, Okay dia macam support resistance Eh right? Tapi yang ini Dia Keluar signal je terus Okay Kalau dia berada di bawah Okay kita buy Kalau dia berada di atas Okay kita sell Ah uh, Macam tu Okay Tetapi janganlah ikut semua <laughs> okay. Kamu pun kena perhatikan market tu tengah ke mana. Kalau market lebih ke atas, kamu akan lebihkan cari mencari buy dia. Ikut yang bahagian buy. Kalau market tengah menurun, okay, cari yang sell punya pula. Ha, okay, bermaksud kalau market macam ni contoh, market yang ini tengah menaik kan. Okay, so kamu fokus yang buy punya sahaja. Ha, fokus yang buy punya sahaja. Yang sell tak payah tak, tak pala tengok. Ha, selagi di market tu menaik, kamu fokus tunggu yang buy tu. Bila buy tu keluar je signal masuk. Buy cross signal je masuk. Ha, okay. So, untuk dia keluar signal, kamu kira tiga titik. 1, dua, tiga. Titik yang ketiga. Okay. Satu, dua, tiga lah masuk. Titik ketiga, masuk. Titik ketiga, masuk. Okay. Titik ketiga dan masuk. Ha, Okay, so dia akan selagi market tu menaik, selagi tu parabolik dia makin panjang kat bahagian bawah. So kita masih gunakan dia sampai dah tak boleh guna dah. So macam sekarang ni masih lagi naik. So masih lagi hold buy position tersebut. Ha, macam mana kita nak tahu sell tu dah, dah start keluar. Ha, macam mana kita dah tahu kita dah tak boleh buy. Okay, apabila market tu dah start menurun. Okay, sebab sekarang ni market masih dalam momentum menaik lagi masih momentum menaik. So, tak ada point untuk kita mencari sell position lagi lah. Ni kita masih lagi fokus kepada buy. Menggunakan parabolic. Alright. Ada soalan untuk parabolic. Tak ada. Tak ada soalan ke tak tahu nak tanya apa? <laughs> ada soalan. Semua okey. Semua faham. Okey, ketik. So, seterusnya. Kau faham ya? Tak ada soalan kan? Okey, So, seterusnya kita akan masuk. Tak tahu nak tanya apa. <laughs> Kalau tak tanya apa kena dah kena PM dah tu maksudnya. Uh, <laughs> Sebab tak tahu nak guna indikator ni lagi kat mana. Uh, <laughs> Okey, so indikator indikator ni sebenarnya jangan gunakan secara keseluruhan lah maksud jangan fokus terlalu banyak dekat indikator. Okey, so kalau boleh indikator ni uh, adalah last resort ataupun signal yang terakhir. Okey, fokus lebih kepada technical okay fokus lebih pada support resistance candlestick okay trend line channels okay so benda-benda fokuskan kepada yang itu dahulu kemudian baru tambah si, indicator okay right so seterusnya kita akan nak masuk pada stochastic silap Okay. So, so stok stokastik ni dia akan lebih kepada market yang tengah sideways. Uh, kita nak tengok bila, ten, uh, kita nak tengok Kat mana yang kita nak boleh scalping buy dan sell Okay, sebab market tu akan naik turun, naik turun, naik turun lah uh, Okay, so First kali Detect dulu currency mana yang tengah sideways tu lah Okay, so selalunya uh, Kita ambil uh, Currency yang cross yang major jarang berlaku uh, sideways market lah sebab dia berlawan dengan US so dia sentiasa bergerak satu arah kalau tak naik dia turun tak turun dia naik ok nampak eh Cuma, saya, tunjuk, saya zoom up kita nampak ha, uh, saya euro saya zoom up kita nampak market tu dia trending dia tak ada gerak sideways sangat ok tetapi jika kita ambil cross pair eh. Contoh saya ambil Euro GBP. Bila kita zoom up, kamu nampak. Uh, uh, nampak? Dia naik turun, naik turun, naik turun. Tapi, di kawasan, di sepadan yang sama, sideways. Ini yang kita panggil sebagai sideways lah. Okay. So, di sinilah yang kita akan lebih fokus menggunakan stokastik. Market-market yang macam ni. Sebab kita nak tahu, bila masa yang sesuai untuk kita buy dan sell sebab kita akan sentiasa buy dan sell pada harga yang sama sebab so, market sideways cuma kita nak tahu adakah pada masa tersebut sesuai atau tidak ok so yang ini boleh salin kalau nak ok sebab dia akan berbeza sedikit nak saya reset balik ok kalau 20 tu kita akan tukar kepada 10 80 kita tukar 90 dan kita tambah level 50 Okay, tiga level kita akan gunakan lah. Ha, okay. So, siapa nak tengok, boleh screenshot dahulu dan kemudian saya sambung. Okay, so bila dah nampak tu, dia akan, stokastik tu dia akan nampak macam cacing lah. Ha, cacing naik turun, naik turun. Okay, so kita guna sikit je satu sebahagian saja di sini. 90 50, betul. Ya yeah, betul. Okey so kalau eh, yeah, dan kalau boleh tambah zigzag kalau kalau ada letak zigzag sekali dia akan nampak lebih clear lah. Ha okey yeah, saya tebalkan zigzag saya. Okey so kita nak tengok di kawasan resistance tu boleh tak sell di, di kawasan support tu boleh ke tidak kita buy ok kita tengok situ dengan ini ok sini dan sini ini dua sama dengan ini dua ini satu ini dan sini dan dengan sini uh, Okay, so bila dia tengah berada di atas ni, kita satu Ah, ini tak jadi. ni tak jadilah. Naik balik. Okay. Tak nah, ajak saya ambil sini sebagai contoh dulu yang ini. Sebab dia contoh yang tidak menjadi. Sebab kita nak tahu apa function level 50 ni. Kan? Okay. So kat sini dia dah cakap boleh sell. Okay, dia dah cakap boleh sell. Based pada stokastik, dia cakap dah boleh sell. Sini pun memang tengah sell sebab dia dah sampai puncak dia. Ha, tetapi apabila market tu dia menurun, masa dia tengah turun ke bawah ni, stochastic stokastik tu pun turun juga. Cuma dia tak habis turun. Dia tak turun sampai 10. Dia hanya turun sampai 50 dan level 50 sahaja. Okay, dia turun situ dia main, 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 main sideways. So kat sini dia dah bagi signal di mana dia tak boleh nak turun lagi. Ha, bermaksud, jika kita ada sel ke atas ni, kita dah start nak kena tutup position tersebut sebab dia tak boleh nak turun. Ha, okay, tu maksud dia lah. Okay, so apabila dia tembus level 50 tersebut, maka barulah sedap apabila kamu tengah sel. Okay, sebab bila cecah bawah, sini pun dia cecah kat bawah. Ha, okay. So, dari situ, bila dia naik ni pun, kamu nampak, oh, okay, break. Level 50. So, jika kamu buy, cantik. Tak ada masalah. Dia akan naik. Ha, okay, nampak situ kan? Okay, so. Nampak sini. Bila kali yang pertama, yeah, kali yang pertama, dia naik, dia turun, dia tak lepas dia naik balik. Okay. stochastic pun akan buat benda sama. Dia turun, dia tak lepas 50, dia naik balik. So, dekat sini, dia dah bagi hint. Jika tak tembus 50, akan naik balik. So, nampak kat sini dia lambat. Satu kali, dua kali, tiga kali. Ah, ha, dia lambat. Okey, kali yang ketiga, baru dia tembus. Barulah sedap penurunan dia. Okey, so sama juga untuk dari bawah. buy. Bila buy tu tembus level 50, ha, baru sedap ke mohol. Tak. Kalau tidak tak tembus Dia akan turun balik So, berjaga-jaga dekat situ lah Apabila menggunakan stokastik Ok, so stokastik ni nampak senang nak guna Tapi ramai yang abaikan level 50 tersebut ha, ok So, level 50 tu sebenarnya Yang sangat-sangat penting Bermaksud Tak salah kita ikut macam sekarang ni Tak salah tadi tu kita buy Boleh, tak ada masalah Habis pada cik ni memang dia cakap buy tetapi jika apabila masa penaikan tu dia tak lepas, naik level 50 turun balik, maka kamu pun dah kena tutup position tu walaupun kamu naik sedikit saja kena tutup juga. Sebab dia cakap memang tak lepas, maka kejap lagi dia akan turun. Ha, okay, dia takkan naik lagi lah. So, kamu pun tak boleh nak hold. Okay? Alright, so ada soalan berkenaan dengan stokastik. Stokastik ni guna, boleh gunakan untuk market yang sideways sahaja. yeah, okay, market trending tak cantik. Sebab dia bagi dua-dua signal. Dia bagi buy dan sell, buy dan sell. Okay, boleh nampak sini. Buy, sell, buy, sell, buy, sell, buy, sell. Okay, so kalau market yang sideways. Yang ni, okay, cantik. Tak ada masalah. Market yang trending tidak digalakkan. Okay, so kalau macam cross pair, kebanyakannya market sideways lah. Uh, dapat pula euro lawan GBP. Memang lagi best. Memang dua-dua tengah sideways. Uh, sebab dua-dua ni kita anggap sebagai currency adik-beradik euro dan GBP. So, apabila seorang tu lemah, satu lagi pun akan selalunya ikut lemah sekali. Sebab dia intercolorate. rate uh, okay, nampak? stokastik ada soalan. By at, ah, yelah, betul. By at 10, saya at 90. Ah. So, apabila market tu dah naik, kita tengok dia sampai tak? Bila market tu naik, kita tengok dia sampai level 90 tu, dia dah start nak turun ke tidak? Okay, sebab kena ingat, eh? indikator ni dia lambat. Ah, ha, market dah turun, baru indicator cakap eh boleh sell lah. Ah ha, dia lambat sedikit. Okay, So that's why saya cakap indicator ni kita letak sebagai last resort di mana apabila market dah jalan dia baru cakap boleh sell. Ha, so kita standby kita dah standby awal, awal lah based pada kita punya technical analysis kita cakap oh dah boleh sell. Ah ha, tapi kita risau. Contoh. Ah ha, takut kau masuk awal dia tak nak turun. Masuk lambat tertinggal. Ha, okay, so kita gunakan indicator tu sebagai just nak pushkan kita. Dia cakap, oh kejap lagi mungkin boleh sell. Ha, te teknikal dah cakap sell lah. Okay, indicator dia lambat sedikit. Right. Okay, yang lain-lain ada soalan? ada. Semua okey lagi. Okey, kita sambung lagi. <laughs> right, so seterusnya adalah kita nak bercerita berkenaan dengan RSI lah. Uh, okay, So RSI ni dia lebih kurang macam stokastik tadi. Okay, dia lebih kurang cuma uh, dia akan lebih advance dan lebih susah sikit nak guna sebab dia lagi lagi kosong lah cakap maksud dia tak banyak tunjuk benda ha, kalau dia tunjuk pun dia tak, tak tunjuk banyak Okey, so macam tadi juga kita akan ambil euro GBP je tadi ok Okay, okay. so dia lebih kurang je macam stochastic. Saya letak saya tunjuk so, sekali lah. Dia nampak. Ha, dia lebih kurang je. Cuma dia hanya satu garisan. Stokastik ni dia dua garisan. Satu merah dan satu biru. Okay. Kalau kat stok RSI dia hanya satu garisan sahaja. Ha, tetapi dia menggunakan konsep yang sama lah. Ha, maknanya sell ke atas, buy di bawah. Okay. Cuma jika kalau kamu perasan, bila kamu cross reference dia, okay, boleh nampak di mana Uh, di RSI ni dia punya signal kurang berbanding dengan dekat stokastik uh, nampak tak? ok, so nampak sini yang ini kat sini ok, tapi bila dia naik dia di sini dah bagi signal sini tak ada signal kat atas ok, yang ini yang bawah signal yang di sini Ha, ni atas signal sini lah. Sama saja. Tapi kat sini dia dah bagi signal bawah. RSI tak bagi. Ha, okay. So, bila kamu cross reference, RSI ni punya dia lagi Signal dia lebih kurang. Lagi kurang lah. Okay. Berbanding dengan stochastic Signal RSI uh, lagi lagi kurang lah. Okay. Tetapi RSI punya signal lagi accurate. Lagi selamat dan lagi tepat kurang baik kurang false false signal lah okey stokastik dia banyak bagi false signal dia banyak bagi janji tipu ha okey so jaga-jaga kan -jaga stokastik kalau rajin kamu letak dua-dua letak RSI dan letak stokastik okey tengok adakah dua-dua bagi signal macam contoh current market okey tu dengan X. stokastik memang cakap sell eh cakap buy tapi RSI dia belum cecah lagi. Bermaksud kalau nak lebih bagus kita elakkan dahulu. Itu maksud dia lah. Ha, okay. Bermaksud bila dia naik ni dia tak naik banyak. Kita tak nak galak, tak nak membazir entry kita. Kita biarkan dahulu. Jangan masuk. Ha, okay. Faham. So, so dia pun. Ha, biasa, biasa, je, tak biasa, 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 okay. So itu penggunaan dia Dan lagi satu kalau rajin Kita sebenarnya boleh melukis-lukis kat dalam Kat dalam RSI ni lah ha, okay. So dia selalunya cantik apabila dia berlawan Dengan market punya trend Ha, kalau market tengah menaik, stokastik dia menurun. Ini trend eh, trend dia. Eh. Ha, ini kita cantik ini kita nak sebab ini kita panggil sebagai divergent dia berlawanan ha okey so bila dia berlawanan bermaksud ada sesuatu yang akan berlaku sesuatu yang kuat yang besar akan berlaku selepas tu dah ha, satu break up yang cantik sedikit okey so cantik bila ada divergent macam ni market tengah menaik trend line tapi based pada stochastic RSI signal dia, dia lebih kepada menurun Ha, okay, so Perkara-perkara yang macam ni lah cantik Bila kita nampak kat market Okay So ada soalan Berkenaan dengan RSI tak? Tak ada? Semua senyap hari ni Hebat-hebat belaka So Alright So Saya takkan masuk indikator Ichimoku Convergent Or Divergent uh, Kalau dia berlawanan Divergent ha, Guna RSI Dengan guna stokastik Tadi Alah Tak tunjuk tadi Tunjuk easily Tak pelilah Ayuh, akak, akak terasa kak madu mana kak madu eh okay. tadi eh uh, terletak plastik eh okay. alright sai okey kej so. aris eh standard je uh oh, besok bagi alamat tak nak tak apalah kak lah <laughs> aja saka kak, -kak. okey so macam nilah trend line market tengah menaik RSI tengah menurun so ini kita panggil sebagai divergent dia diverge okey dia ber berlawanan ha hmm. okey aja market tengah menaik trend line market menaik tapi dekat RSI tu dia menurun Ha, maksudnya kekuatan kekuatan buy tu kita ragu-ragukan lah. Ha, maksudnya gitu. Okay, bermaksud seller dah start nak menguasai market. nah ha, langsung nampak kat sini kita nampak lah. Seller dah masuk. Hmm. Okay, so itu dia punya hint dia lah. Okay. Mula-mula macam ni naik. high, high, low, high, low, high, low. Buk uh, bukan nak trust bermaksud RSI, uh, RSI ni dia bagi okey RSI ni ditunjuk strength relative strength index okey relative strength index tu mana tadi RSI okey relative strength index bermaksud kekuatan buy dan sell ah beberapa orang masuk buy tu beberapa ramai masuk sell dia bagi kekuat, dia bagi index kekuatan Ha, okay, bermaksud jika jika apa tu RSI tu menaik tinggi, bermaksud buyer tu ramai. Kalau RSI tu turun rendah, seller ramai. Ha, okay, tu maksud dia lah. Okay, so kalau cakap candle kita, macam mana kita detect di candle kita gunakan high, higher, high. Macam ni, bermaksud lagi ramai buyer masuk. Okay, tapi kat sini sebenarnya tak nampak beraya tu pun ramai. Ha, itu dia punya signal dia lah. Okay, so bila, bila, third high tu dia, kita dah, nak, dah, dia dah, dia dah, dia dah, dia, dah, tunjukkan di mana third high tu dah rendah, maka kita dah tahu market akan start nak turun. So dia dah bagi tahu signal tu awal-awal lagi lah itu maksudnya. Ha, saya tu dia bagi tahu kekuatan dan kelemahan bagi seller. Ha, dari segi berapa ramai buy, berapa ramai sell. Okay, dia akan ambil relative strength index dia, which is dia punya RSI itulah maksud dia. Okay, cara kita, kita <gif> malas kita tengok mana nak buy, mana nak sell. Ha, dia cecah atas kita sell, cecah bawah kita buy. Simple. Okay, tapi function yang sebenar dia ialah untuk menengok kekuatan. Itu maksud saya. Okay, so kena rajin melukis. Ha, nampak? Contoh lain. Hmm. Nampak? ya terbalik. Okay, so bila terbalik tu, yang last sekali tu dia bagi, dia terbalik, maka bila dia jatuh tu, nampak? Dia break out. So, ini nampak cantik. Kita ikut je lah. Nah, kalau tak kalau kita tak kalau tak tengok ni kita tengok market makin menaik. Kita pun standby. Ui, buy sedap ni. Prap turun. itu. Ah sebab tak nampak apa-apa indication yang cakap market tu akan turun sebab kat sini nanti low higher low higher low. Ha, ah, sebab ada high. Higher high, higher high. Ha, nampak Semua kita dah nampak Market tu tengah menaik Okay So 5 minit lagi Last kopek <laughs> Okay So kita anggap kat sini Semua yang boleh buy ha, Tapi apabila kita dah ada RSI Kita dah tahu jawapan dia Sebenarnya Kita akan nak cari Sell Sebab dia akan cari breakout Breakout Secara terbalik Daripada apa yang kamu nampak Dekat chat Okay Sebab dia Diverge Dia divergekan market tu ha, Dia Apa Menyimpangkan arah market. Kalau market tengah menaik, dia akan divergekan ke menurun. Market buy jadi market sell. Okay. Tapi kadang-kadang tak jadi. Kadang-kadang jadi. Ha, okay. Kena tengok keadaan. Contoh macam ni, market menaik. Tapi yang ini, dia diverge haa, menurun. Apa yang terjadi next? Market turun. Nampak? Ah, okay. Kat sini kita tak nampak pun market tu nak turun. Dua kali kita tipu. Kat sini, pop turun. Naik balik naik balik nampak oh okey hi high. okey hi ya hi high. oh cantik tu Low, hi hello oi oh, betul boleh buy ni kita pun buy kat sini 3 point kan buy pop jatuh kita pun blur ah, ha, over uber punya Dekat divergent dari eh, dekat RSI ada cakap divergent dah wujud di mana seller tu apa tu buyer tu makin kurang makin lemah lah kekuatan buyer ah, ha, okey dia tak boleh nak naik terlalu tinggi Okay. Gah. Nah, so kalau guna stokastik ni, eh stokastik, RSI ni best sebab kita banyak berconteng. <laughs> kita banyak conteng-conteng. Okay? So sama kat sini. Ni menaik eh. Ha, ni menaik. Okay? Yang ini dia menurun. What happen next? Ha, nah, ni dia, dia sambung naik lah. Ha, okay? So ini tak jadi. So dia akan kadang-kadang kera -kera jadi kerana -kera ini lah sebab jadi ini dia, dia sendiri yang tembus RS ha, RSI itu sebut. Okay, so yang ini sendiri. Maksud kita dah kena buka ha, macam tu. Okay, so dia continuation. Nah, ha, itu kat sini yang salah. Dia kan nampak kat RSI itulah yang salah. Kita nampak macam menurun. Mula nampak macam menurun. Tapi kemudian dia menaik balik. Okay, so rajin lah kalau cakap RSI ni best sebab kita boleh conteng-conteng. Ha, okay, kita boleh conteng-conteng kat situ. So kalau nak conteng, just tengok high low, high low. Kalau susah nak nampak, guna zigzag. Okay, guna zigzag dan senang. Aduh, baru, baru clear lah. Boleh nampak kat mana high low, high low dia. Dan kemudian boleh. Uh, boleh apa itu? Boleh lukis trendline tersebut dengan selamat. Kalau macam ni nampak dia berpecah. Ah, ha, so jadi berpecah abaikan. Biarkan je. Kalau dia Bara tengah selari, seiring, Ah, ha, cantik. Ah, ha, lukis macam ni. Kan? ah ha, cantik. Okey. eh oh, ni. Ha, nampak dia diverge. Okey, ini turun kiri tu So market pak breakout. Ah, ha, okay. kalau ada siapa-siapa ada soalan boleh je tanya bila-bila tak ada masalah Okay. Hey. Ada apa-apa soalan? Hari ni cuti rupanya saya pun tak pasal. Ada public holiday. Pagi-pagi <laughs> tengok kat bawah, kat luar. Asal ramai orang kat luar ni. Asal budak-budak banyak kat, kat luar tak pergi sekolah ke? Punya sekolah cuti sampai istin. Ada, <laughs> Ta saya tak pasal. Ya, yeah, saya tak tahu cuti. <laughs> Sebab webinar ada Dia dah tak tanya <laughs> Relax je sebab webinar Dia kata